Bagaimana syirik bermula? Kata Ibnu Abbas, daripada Nabi Adam alaihi salam sehingga Nabi Nuh 10 kurun lamanya. Lama-lama orang melupai ajaran Adam alaihi salam. Macam mana mereka mula syirik? Itu saya sebutlah di tempat lain, saya sebut sedikit untuk kita ingat. Macam mana mula syirik awal? Mula syirik antaranya bila mati orang alim, orang soleh mati, ada syaitan cadangkan, ini orang alim kita mati, kita buatlah patung dia. Bukan kita nak sembah patung, sekadar nak ingatkan kita kepada ajaran dia. Maka mereka pun bila mati orang alim, mati orang-orang baik ni, soleh ni, mereka buat patung. Bila lalu kat patung tu, mereka kata, inilah ustaz kita dulu, inilah tok guru kita dulu, inilah orang alim kita dulu. Bila lama-lama dia dah generasi awal dah mati, mari anak-anak dia lalu kat patung tu, inilah tok guru ayah kita dulu yang ajar. Dia tunduk sikit. Dia lalu yang kemudian dia hormat sikit. Mari anak cucu dia lalu, dia mula sembah. Sikit demi sikit syaitan telah mengubah mereka. Bila Nabi Nuh alaihi salam pergi berdakwah kepada mereka, mereka menolak. Quran merakamkan Nabi Nuh mengadu kepada Tuhan. Nabi Nuh kata, mereka kata, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. Dan mereka menyatakan, jangan kamu tinggal Tuhan-Tuhan kamu, jangan kamu tinggal waddan, suwa'an, yaghutha, ya'uq dan nasra. Para ulama tafsir kata, nama-nama ni ialah nama orang-orang alim, nama tok-tok guru, nama orang-orang soleh. Dalam bahasa kita, nama tok-tok keramat. Yang masa awal dulu mereka tengok tok guru ni mengajar, sebab sayang kan tok guru. Bila mati, mula-mula tok awal-awal tu hormat kubur-kubur dia, lama-lama pergi sembah, minta hajat, minta pertolongan. Dah tak minta ke Allah, daripada ya Allah, ya Suwa, ya Yaghus, daripada ya Allah kepada ni. Pasal apa? Kita ni jauh pada Allah, mereka ni wali Allah, mereka dekat dengan Allah. Ini syirik terjadi. Bila para nabi nasihatkan mereka, mereka kata, la na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kami bukan sembah mereka, tapi kami nak bagi dekat kami dengan Allah saja. Liyuqarribuna ila Allahi zulfa, supaya mereka mendekatkan kami dengan Allah. Kita ni orang jauh, dosa banyak, nak sembah Allah tak boleh. Terus kena ada perantaraan. Perantaraan siapa? Wali, orang alim. Inilah punca-punca syirik yang mesti hati-hati jika kita tersilap. Nak hormat orang alim tak apa, nak minta dia tolong berdoa, dia masa hidup boleh. Mak kita boleh minta tolong doa kat saya, kita pun doa, dia pun doa. Tapi kita tak kata dia perantara kita dengan Tuhan. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib, kata Allah. Apabila hamba-hambaku bertanya engkau tentangku, sesungguhnya aku dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an, aku menyahut seruan orang-orang yang berdoa apabila mereka berdoa. Allah melalui kedatangan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan semua para nabi, ini tugasnya. Bagi kita dekat dengan Allah, jangan bagi ada perantaraan.
Sebab itu manusia ni bila dia tengok benda yang pelik sikit, dia suka nak jadi, dia nak angkat. Sebab itu orang-orang soleh yang sebenar, dia tak cerita saya ni ada karamat, dia tak cerita. Hanya orang-orang yang ada kepentingan dalam mengajar agama duk tunjuk kononnya dia ada magic, supaya orang pun pelik, cium kaki dia, cium. Ini semua tak dibuat. Nabi SAW kata, la tutruni kama ataratin nasara ibna Maryam. Jangan kamu lebih-lebihkan aku seperti mana Kristian melebihkan Isa bin Maryam. Innama ana abduh, aku ini adalah hamba Allah. Wa qulu abdullah wa rasuluh, kamu sebutlah hamba Allah dan rasulnya. Sebab tu kita wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Aku menyaksikan bahawa Muhammad itu hambanya dan rasulnya. Tujuannya apa? Tujuannya supaya kita tidak mensyirikkan Allah. Bila orang datang kepada Nabi SAW, dia sebut pada Nabi, Masya Allah wa syi't, dengan apa yang Allah dan engkau kehendaki. Kadang-kadang orang ni dia nak puji Nabi, dia mari pada Rasulullah, wahai Rasulullah, dengan apa yang Allah dan engkau kehendaki. Nabi kata, aja'altani lillahi nidda, kau jadikan aku ni sekutu Allah ke? Qul masya Allah wahdah, katakanlah apa yang Allah sahaja kehendaki. Sebab tu bila kita jadi, kalau kita jadi orang alim, jadi orang yang dipuja, jangan kita jadi punca manusia syirik. Setengah orang dia suka, saya ada mimpi sekian-sekian, dia nak suka orang glorify dia, orang rasa hebat dia. Tak apalah kalau Allah angkat kedudukan, tapi jangan sampai orang mensyirikkan Allah. Ahlul kitab, siapa ahlul kitab? Yahudi dan Kristian. Ahlul kitab. Ahlul kitab ni kenal Allah Ta'ala tak? Kenal Ahlul kitab ni ahli baca kitab. Bukan ahli baca kitab Jawi ni. Ahli baca kitab Taurat, baca kitab Injil. Tapi apa Allah suruh Nabi bagi tahu mereka? Apa Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi bagi tahu ahlul kitab? Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'da arbaban min dunillah. Wahai ahli kitab, mari kepada kalimat yang sama antara kami dan kamu. Apa dia? Jangan kita sembah melainkan Allah. Jangan kita mensyirikkannya dengan sesuatu. Jangan kita ambil antara kita ni jadi Tuhan-Tuhan selain daripada Allah. Sebab apa? Sebab manusia ni kadang-kadang dia angkat tok keramat, tok wali. Dia tak puas nak sembah, dia nak solat. Allah suruh, Allah bagi, ajak kita suruh doa, tengah malam doa, sujud doa, tahajud doa, dia tak puas. Dia kata kalau nak doa kena pergi minta kat kubur baru boleh. Ini ancaman kepada akidah. Dan inilah yang para rasul alaihimus salatu wassalam perangi. Oleh kerana Nabi Isa alaihi salam lahir tanpa bapa, dia pun rasa luar biasa. Padahal Allah itu ala kulli syai'in qadir, dia boleh melakukan apa saja.
Kalau dia kendaki sesuatu, dia kata apa? Kun fayakun. Bukanlah maksud Allah kena kata kun. Dia tak kena kata kun, tapi nak gambarkan kalau Allah bergantung. Allah tidak bergantung pada perkataan kun, tapi nak ceritanya just like that. Allah nak apa jadilah. Quran kata ittakhadhu ahbaruhum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illahu subhanahu amma yusyrikun. Mereka menjadikan padri-padri mereka, pendeta-pendeta mereka, dan Isa bin Maryam sebagai Tuhan-Tuhan selain daripada Allah. Macam mana jadi Tuhan? Mereka tak sembah tu, tetapi sebab mereka mengagungkan mereka tu seperti mana mengagungkan Tuhan. Sedangkan Allah kata mereka tidak diperintahkan melainkan untuk menyembah Tuhan yang satu. Tidak ada Tuhan melainkan Dia, Maha Suci Allah daripada apa yang mereka sekutukan. Maka sebab itu, hadirin dan hadirat sekalian, maka kita hati-hati dalam masalah ini. Orang alim dihormati, ada akhlak, ada budi, kesantunan dengan mereka, tapi mereka bukan Tuhan. Kalau nak kira orang yang paling alim sekali, paling hebat sekali selepas Nabi kita Muhammad, siapa dia? Siapa dia? Tok wali mana-mana kah? Siapa dia? Abu Bakar Siddiq. Tapi Abu Bakar kata apa bila dia merintah? Ayyuhan nas wallitu alaikum walastu bi khairikum. Wahai manusia, aku telah dilantik menguruskan urusan kamu ke atas kamu. Aku bukan yang terbaik di kalangan kamu. Fa in ata'tullaha wa rasulahu fa'inuni wa in asaitullaha wa rasulahu fala ta'ata li. Kalau aku taat Allah dan Rasul, tolong aku. Jika aku tak taat Allah dan Rasul, jangan taat ke aku. Tak boleh mari orang alim kata saya buat apa pun ikut saja, tuan-tuan tak faham, saya lebih faham. Tak boleh. Dalam tarekat dia kata kun amama syekhika kal mayyit amama al-ghasil. Jadilah engkau di hadapan syekhmu seperti mayat di hadapan orang yang memandikannya. Agama kita tak ada macam tu. Agama kita tanya, lepas daripada Abu Bakar, siapa manusia terbaik? Umar bin Khattab. Nabi kata lau salaka Umar fajjan salaka syaitan fajjan akhar. Jika Umar lalu satu jalan, syaitan lalu jalan lain. Oh, hebat. Kita kalau jalur satu jalan, beroyong syaitan ikut kita kat belakang. Silat-silat syaitan pergi dulu. Iring kita kiri kanan. Tapi bila Umar naik memerintah, Umar kata apa? In ra'aitumuni i'wijajan faqawwimuni. Jika kamu lihat aku salah, perbetulkan aku. Sebab tidak ada yang maksum melainkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu apabila datang hatta Nabi yang maksum itu pun kita tak boleh doa, wahai Rasulullah sembuhkan penyakitku. Kita tak kata. Kita kata apa? Ya Allah. Dan ini adalah perkara asas yang saya nak sebut, bukan saja pada masyarakat tuan-tuan dan semua, supaya membetulkan hal ini. Kadang-kadang sebahagian orang kita dia telajak, dia tengok tok syekh dia bagus, ambil gambar tok syekh dia bubuh dalam dompet tu. Dia kata gambar tok syekh kalau ada dalam dompet orang curi, duit lain main. Lepas tu ambil gambar tok syekh bubuh di rumah. Rumah kalau ada gambar tok syekh kita tak terbakar. Oh, ini yang nak dielakkan, ditentang oleh para anbiya alaihimussalatu wassalam.
Sebab itu nak kenal agama, jangan kenal daripada mufti, jangan kenal daripada ustaz, kenal daripada Quran dan sunnah. Mufti ke siapa ke cakap, kena tanya dia, yang you cakap ni ada dalil ke daripada Quran dan sunnah? Kerana mufti ke apakah, ini semua manusia, boleh salah boleh betul. Yang tak akan salah, yang hanya betul ialah Quran dan sunnah. Itu prinsip yang kita kena tanamkan di dalam kehidupan kita, supaya dengan itu kita akan berjalan lurus sehingga kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah.